Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan, bertemu lagi kita dalam siri tazkirah online di channel ini. Alhamdulillah, marilah kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah dan juga berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dengan banyak berselawat ini Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan dosa kita, dan juga moga-moga dengan banyak berselawat kita dapat syafaat di yaumil akhir, yakni di padang mahsyar, dikala ketika itu semua manusia mengharapkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi tempat kita meminta pertolongan di padang mahsyar melainkan kepada Nabi kita yang sangat kita cintai, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab itu Nabi pernah bersabda, sesungguhnya orang yang paling dekatku di akhirat kelak adalah para umatku yang banyak berselawat kepada aku. Subhanallah. Tuan-tuan, kali ini kita akan sambung lagi cerita berkenaan dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Kita ingatkan kembali cerita yang lepas, iaitu ketika Nabi Yusuf alaihissalam dipenjara, ya, dimasukkan ke dalam penjara kerana akibat Zulaikha, ibu angkatnya sendiri, yang menggodanya, dan untuk menjaga nama baik Zulaikha, dan untuk juga supaya Zulaikha ini, kerana Zulaikha tidak dapat menahan perasaan cinta dan kasihnya yang bergelora terhadap Nabi Yusuf, maka dia memohon kepada suaminya agar Nabi Yusuf dipenjarakan. Itu ceritanya. Jadi bila Nabi Yusuf masuk dalam penjara, pendek cerita, Nabi Yusuf ni kan seorang nabi yang baik akhlaknya, bukan setakat baik akhlak, bahkan kacak orangnya. Maka ketika dalam penjara, Nabi Yusuf berdakwah, menyampaikan agama Allah yang hak, yang benar kepada seluruh penghuni-penghuni penjara. Maka diringkaskan cerita, ada dua orang pemuda yang berada di penjara itu, ya. Dua orang pemuda itu adalah seorang pengurus makanan raja dan seorang lagi adalah pengurus minuman raja. Ingat tak cerita tazkirah yang minggu lepas, iaitu berkenaan dengan raja mencari seorang yang boleh tafsirkan mimpinya, iaitu raja bermimpi 7 ekor lembu yang kurus memakan 7 ekor juga lembu-lembu yang gemuk. Ingat tak tuan-tuan tentang pengurus minuman itu yang baru keluar dari penjara? Inilah ceritanya. Hari itu kita tidak cerita dengan detail tentang siapakah pemuda laki-laki pengurus minuman dan siapakah juga pengurus makanan raja. Maka hari ini kita cerita, ya. Setelah agak berapa lama berada dalam penjara itu, iaitu Nabi Yusuf, tiba-tiba pada suatu malam kedua-dua orang pemuda itu telah bermimpi. Pemuda itulah bermimpi suatu kejadian yang aneh sekali. Mereka ini bila mimpi itu sentiasa memikirkan apakah mimpi mereka itu terdapat suatu rahsia di sebalik mimpi mereka itu. Mereka sentiasa kelihatan gelisah, tidak tenang, susah hati, ya, sebelum mereka mendapat tahu apakah erti atau rahsia mimpi mereka itu, iaitu pengurus makanan raja dan pengurus minuman raja yang telah dipenjarakan. Tapi mereka beruntung kerana ada seorang yang berupaya menerangkan tafsir atau rahsia di sebalik mimpi mereka itu. Orang itu tidak lain dan tidak bukan adalah Nabi Allah Yusuf alaihissalam sendiri. Dan yang lebih penting, kedua orang pemuda itu percaya sangat kepada Nabi Yusuf kerana Nabi Yusuf telah menerangkan bahawa dia adalah utusan Allah, seorang nabi, dan juga akhlak Nabi Yusuf yang mereka lihat sangat baik. Mereka sangat percaya kepada Nabi Yusuf. Ya, maka pagi-pagi lagi
Mereka berdua, iaitu pemuda pengurus makanan raja dan pemuda pengurus minum raja ini bertemu dengan Nabi Yusuf AS dan menerangkan erti mimpi mereka itu. Maka kata Nabi Yusuf, silakanlah, jelaskanlah, apakah mimpi kalian? Kata Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kata, terangkanlah, apakah mimpi kalian? Maka pemuda yang dulunya menjadi pengurus minuman raja pun menceritakan. Ini pertama yang menceritakan ini adalah pemuda pengurus minuman raja. Katanya, aku bermimpi bahwa aku berada dalam sebuah kebun kurma yang sangat subur, lagi lebat buahnya. Di tanganku ada sebuah gelas kepunyaan raja, dan dengan gelas itulah aku memerah buah-buahan kurma untuk jadikan tuak. Mimpinya tu. Kemudian tukang pengurus makanan pula berkata, ini tadi mimpi pengurus minuman ya. Saya ulang balik mimpi pengurus minuman. Katanya, aku bermimpi bahawa aku berada dalam sebuah kebun kurma yang sangat subur, lagi hebat buahnya. Kemudian di tanganku ada sebuah gelas kepunyaan raja. Dengan gelas itulah aku memerah buah-buahan kurma untuk jadikan tuak. Kemudian pengurus makanan pula menceritakan mimpinya. Katanya, kata pengurus makanan ya, raja, pengurus makanan raja, katanya, aku pula bermimpi bahawa aku membawa sebuah bakul di atas kepala aku yang penuh dengan bermacam-macam roti, dan makanan itu tiba-tiba burung-burung helang terbang melayang di atas kepalaku, lalu menyambar semua roti dan makanan itu. Dibawanya terbang ke tempat yang jauh. Saya ulang lagi ya. Mimpi pengurus makanan raja. Katanya, aku pula bermimpi bahawa aku membawa sebuah bakul di atas kepalaku yang penuh dengan bermacam-macam roti dan makanan. Tiba-tiba burung-burung helang terbang melayang di atas kepalaku, lalu menyambar semua roti dan makanan itu dan membawanya terbang ke tempat yang sangat jauh. Katanya, sudilah kiranya hai Nabiullah Yusuf, terangkan kepada kami akan tafsir mimpi kami itu. Kami percaya engkau adalah seorang yang baik dan suka membuat kebajikan. Maka sebelum Nabi Yusuf AS mentafsirkan mimpi kedua orang itu, Nabi Yusuf AS mengambil peluang untuk mengajarkan agama yang benar kepada para penghuni di penjara itu. Maka berkatalah Nabi Yusuf, ya, wahai saudara-saudaraku sekalian, sesungguhnya aku ini adalah Nabi dan utusan Allah kepada kamu semua. Dengan senang hati aku akan jelaskan tafsir mimpi kedua orang ini dengan apa yang diwahyukan Allah kepada aku. Sesungguhnya apa yang diwahyukan kepadaku itu adalah benar belaka. Kemudian Nabi Yusuf berkata lagi, sekarang, kata Nabi Yusuf, aku dengarkan, ya, katanya, dengarkanlah penjelasan yang aku akan berikan terhadap mimpi kedua orang ini menurut apa yang diwahyukan Allah kepada aku. Semoga apa yang aku terangkan itu akan menjadi bukti yang nyata akan kebenaran agama yang aku ajarkan kepada kalian itu. Maka Nabi Yusuf pun mentafsirkan mimpi orang yang pertama. Kata Nabi Yusuf, mimpi orang yang pertama ialah bahawa dia akan segera dibebaskan dari penjara dan akan kembali bekerja sebagai pengurus makanan, pengurus minuman raja sebelum dia masuk ke penjara ini dulu. Adapun tafsir mimpi orang yang kedua ialah bahawa dia akan dihukum mati dan mayatnya kelak akan dibiarkan terbiar untuk menjadi makanan burung-burung liar. Maka akhirnya para penonton sekalian, mimpi yang ditafsirkan oleh Nabi Yusuf AS itu telah menjadi kenyataan. Iaitu mimpi yang pertama siapa? Siapa yang menceritakan mimpi yang pertama? Iaitu pengurus minuman.
pengurus minuman ini akhirnya dibebaskan, ya, dibebaskan dan kembali bekerja sebagai pengurus minuman raja. Ingat tak cerita yang minggu-minggu lepas? Dia kembali menjadi pengurus minuman raja. Adapun pengurus makanan raja, ya, akhirnya telah dibunuh, ditiang salib, lalu mayatnya dibiarkan terbiar hingga menjadi makanan burung-burung liar. Jadi mimpi yang ditafsirkan oleh Nabi Yusuf AS, mimpi dua orang pemuda itu telah menjadi kenyataan. Subhanallah. Inilah di antara mukjizat Nabi Yusuf AS yang dapat menafsirkan mimpi-mimpi. Akan kisah, ya, kisah Nabi Yusuf AS mentafsirkan mimpi dua orang pemuda, yaitu yang dipenjarakan, yang di dalam penjara, yaitu yang pertama pengurus makanan dan yang kedua pengurus minuman raja, ada disebutkan dalam Al-Quran dalam surah Yusuf, insya-Allah. Dan seterusnya adalah Nabi Yusuf AS menafsirkan mimpi raja. Jadi untuk cerita Nabi Yusuf AS menafsirkan mimpi raja ini, maka para penonton sekalian boleh melihat video, ya, yang telah saya masukkan dalam channel ini dalam siri-siri yang sebelum ini, yaitu bagaimana Nabi Yusuf AS mentafsirkan mimpi raja, yang mana raja telah bermimpi bahawa 7 ekor sapi ataupun lembu yang kurus-kurus telah memakan 7 ekor lembu yang gemuk-gemuk. Semuanya ada saya ceritakan dalam tazkirah yang lepas. Silakan menonton, insya-Allah. Moga-moga kita dapat manfaat bersama. Maka sekian sajalah tentang cerita Nabi Yusuf alaihissalam ini. Moga-moga ia dapat memberi manfaat, ya, kepada diri saya dan kepada penonton sekalian. Ambillah yang baik itu sebagai teladan kita. Insya-Allah di series yang akan datang saya akan ceritakan lagi kisah-kisah nabi-nabi yang lain di dalam Al-Quran. Sesungguhnya nabi-nabi yang tercatat, nama-nama nabi yang tercatat di dalam Al-Quran itu ada 25 orang, ya. Sedangkan para rasul itu 313 orang, dan keseluruhan di antara nabi dan rasul itu adalah sebanyak 124.000 orang. Subhanallah, banyaknya 124.000 orang para rasul dan nabi, ya, yang tercatat. Ada yang tercatat di dalam Al-Quran dan ada yang tercatat di dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian, ampun maaf. Bertemu lagi di siri yang akan datang. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.